Salam sejahtera. Hari ini saya telah dirujuk sebuah telefon berjenama StarTech. Okey. Model ST-1000. Masalahnya ialah seperti telah saya tunjukkan tadi, bila ada panggilan masuk, angkat ganggang telefon, dia masih berdering dan tidak boleh digunakan. Okey. Saya dah buka, saya dah periksa, saya tak jumpa benda yang rosak. Okey. So, seterusnya saya dapati bahawa kabel handset ni ya cuma ada 2 pin saja. Manakala pada bahagian belakang telefon pula dia ada 4 pin. Okey. Jadi saya telah mengesyaki bahawa mereka telah menggunakan kabel yang tidak bersesuaian. Okey. Jadi saya tukarkan dia. Nampak di sini. Yang ini yang asal dia mereka guna 2 pin. So sekarang saya gantikan dengan 4 pin. Okey, saya masukkan dia. Ni saya dah gantikan dengan kabel 4 pin lah. Okey. Dan saya masukkan kabel. Okey. Masih berdering ah. Sekarang saya dah tukar ah. Dan dia boleh digunakan semula. Okey. So, telefon kadang-kadang tidak rosak, tetapi ada yang pandai-pandai tukar dia punya apa nama? Kabel. Okey. So, masalah telefon ni tadi asal dia bila angkat dia tetap berdering dan tidak berfungsi. Saya buka periksa tak ada masalah. Dan akhirnya saya mendapati bahawa kabel ganggang telefon yang digunakan tu tidak bersesuaian. Yang ini jenis 2 pin dan telefon ini memerlukan kabel jenis 4 pin ah. Nampak perbezaan 2 pin dengan 4 pin? Okey. Ha, ini telefon tak rosak sebenarnya tetapi dirosakkan ah. Okey. Pastikanlah alat ganti yang anda beli ataupun anda tukar itu bersesuaian. Okey, boleh. Selamat mencuba.